Hi guys, okay, ada tak produk yang boleh cover imam pencela ni? Nampak tu jerawat kemerahan, nampak tu besar lah tu. Imam punya parut gelap, sini pun ada. Okay, so hari ni imam nak try CC cream with SPF 15 yang ada medium protection. So imam akan try sebelah muka dulu and imam akan menggunakan jari. Imam nak tengok senang tak dia nak blend. Okay, so imam akan tap-tap guna jari. Okay, so bila imam tap-tap, guys, memang senang lah nak blend. Nampak tu? Ha, dah siap dah. Ha, nampak tu? And dia rasa lebih ringan and nampak natural. Nampak tu? Ha, tak ada pun nampak putih melepak ke apa. Natural kan? Ha, lepas tu nampak pipi dia berglowing. Ha, ni tak pakai. Ini pakai. Ha, ada cover juga sebab ada medium coverage. Power lah. Okey. So, Ima nak try lagi sebelah pula. Okey, lagi sebelah ni Ima akan menggunakan powder puff. Ha, so hari ni Ima first time tau nak try. So, kita tengok apa beza dia. Okey. So, Ima letakkan CC cream tu pada lagi sebelah. Okey. So, Ima nak tengok dia boleh cover tak? Boleh lah cover macam jerawat besar tu. Okay, so kita dab-dab guna powder puff ni. Okay, so haalah, mudah lah you all. Nampak tu? Ha, senang. Ini lebih cepat rupanya. Ha, so sebenarnya nak pakai jari boleh, nak pakai powder puff ni pun boleh. Tak ada masalah. So ikut anda punya keselesaan. Yang penting kita selesa. Okay, so nampak tu? Sangat-sangat mudah untuk pakai and senang blend. Seronok ah. Okay, nampak tu cantik kan? Ha, glowing guys. Sebab nampak lebih lembab kulit kita bila pakai CC cream ni. Tada! Ha, nampak tu? Glowing, cantiknya. Ini baru pakai CC cream je tau. Tak pakai apa-apa lagi. So, hari ni Ima akan tambah seri Ima dengan gel cream blush. Okay, so Ima akan letakkan dekat bahagian pipi, letak dekat bahagian hidung dan juga lagi sebelah pipi. Okay, so sebelah ni Ima akan dab-dab guna tangan. Tengok tu guys, sangat mudah untuk blend. Nampak tu pipi terus nampak plump, nampak naik, glowing. Wah, cantiknya. Ha, nampak tu, berbeza kan lepas pakai. Ha, so sangat-sangat best sebab dia mudah blend. Okay, yang sebelah ni Ima akan dab-dabkan menggunakan powder puff tadi. So kita nak tengok ada beza tak kalau kita gunakan powder puff. Okay, Ima dab-dab-dab-dab-dab. And then, haalah guys. Ha, nampak tu, senanglah nak blend. Lagi cepat sebenarnya kalau pakai ni. Ha, nampak tu. Ha, pipi Ima dah naik. Ha, dah glowing. Ha, so kalau anda suka pipi yang naik, mantul, ha, yang memang nampak anjal, so boleh pakai gel cream blush ni. Okay? Tada! Ah, nampak tak? Guna dua produk je dah nampak cantik guys. Nampak berseri, boleh tutup cela. Ah, nampak awet muda juga. Ah, so dapatkan dua produk ni daripada beauty consultant anda.